Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azizi Harun. Ini Nasional 7. Sikap segelintir penjawat awam yang masih tidak menerima prinsip demokrasi sekaligus enggan mengiktiraf kepimpinan kerajaan baharu ditegur Perdana Menteri. Tegas Tun Dr. Mahathir Mohamad, sikap berkenaan tidak wajar sama sekali kerana hanya mengakibatkan perancangan dan dasar kerajaan tidak dapat dilaksana dengan berkesan. Biarpun tidak terlalu ketara, Perdana Menteri percaya sikap itu didorong ketaksuban terhadap parti pemerintah terdahulu dalam kalangan sebahagian penjawat awam terlibat. Ramai sudah yang berkhidmat bukan untuk kerajaan tetapi untuk parti. Mereka terlibat dalam pilihan raya umpamanya, berkempen. Jika kita betul-betul menurut sistem demokrasi, iaitu dengan jentera kerajaan berkecuali dan bersedia untuk mematuhi segala arahan dasar dan undang-undang ciptaan kerajaan baru yang dipilih oleh rakyat, maka demokrasi akan menjadi satu sistem yang berkesan. Tun Dr. Mahathir menyatakannya pada majlis sehari bersama ketua-ketua jabatan dan agensi persekutuan negeri di Kota Baru, Kelantan. Harapan Perdana Menteri, penjawat awam akan lebih profesional demi pembangunan negara, bukan kepentingan pihak tertentu. Mengenai Kelantan, beliau berkata perbezaan politik bukan bermakna negeri itu tidak boleh dibangunkan bersama dengan kerajaan persekutuan, sebaliknya saling bantu-membantu ke arah itu. Tiga prinsip utama pentadbiran negara demokrasi kini menjadi amalan kerajaan persekutuan pimpinan Pakatan Harapan. Tiga elemen berkenaan ialah mendengar suara rakyat, menghormati undang-undang dan memisahkan kuasa antara eksekutif dan legislatif. Tegas Tun Dr. Mahathir, amalan kesemua prinsip berkenaan menjamin ketelusan pentadbiran negara tanpa wujud campur tangan yang mampu menghakis keyakinan rakyat. Kita akan hormati perpisahan kuasa antara legislatif, pembuat undang-undang, eksekutif, pelaksanaan dasar dan undang-undang dan kehakiman yang menghakimkan berkenaan dengan apa saja perkara. Sebab itu rakyat harus beri sokongan kepada kerajaan Pakatan Harapan ini supaya negara kita ini akan diperintah dengan cukup adil dengan mengadakan sistem pemerintahan demokrasi di mana rakyat yang menentukan siapakah yang akan memerintah negara kita ini. Perdana Menteri berucap pada majlis ramah mesra bersama pimpinan PH Kelantan di Kota Baru semalam. Membina Malaysia Baharu bukan hanya berlandaskan idea untuk melaksana perubahan tanpa menyediakan barisan kepimpinan yang baik. Justru bagi menjayakan aspirasi berkenaan, Chancellor Universiti Malaysia Pahang UMP Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah bertitah institusi pengajian tinggi perlu mendidik generasi muda agar memiliki kekuatan ilmu, ekonomi dan agama selain mempunyai nilai kemanusiaan tinggi. Menyediakan para mahasiswa sebagai pewaris tamadun negara amatlah penting untuk mereka dididik dengan kerangka sosial yang dipersetujui bersama. Selaras aspirasi Kementerian Pendidikan, Urustakbir Universiti perlu mengutamakan aspek ketelusan berpaksikan integriti, accountability serta etika kerja yang tinggi. Baginda bertitah pada istiadat Convocation UMP ke-13 di Dewan Kompleks Sukan UMP Kampus Gambang, Kuantan. 2,773 graduan menerima ijazah dan diploma masing-masing. Masyarakat India tidak pernah dipinggirkan kerajaan kerana meninggalkan mana-mana kaum di belakang hanya akan mengakibatkan corak masyarakat menjadi tidak seimbang. Justru Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menyatakan komitmen kerajaan untuk melaksana agenda reformasi sosial demi kesejahteraan rakyat.
Bagi mencapai hasrat itu, kerajaan memperuntukkan RM100 juta kepada kaum India dalam belanjawan 2019 dan RM50 juta lagi untuk pembangunan serta penambahbaikan sekolah jenis kebangsaan Tamil SJKT di seluruh negara. Tidak mahu sesiapa yang ketinggalan dalam arus pembangunan negara kita. Kita mesti mempertahankan semangat murni dan kerjasama menyebabkan Malaysia menjadi kuat dalam arena mana-mana, semua arena yang boleh kita lakukan. Marilah kita sama-sama langkah ke hadapan melahirkan Malaysia baru yang kita semua impikan. Timbalan Perdana Menteri berucap pada majlis perayaan Deepavali di Parlimen Pandan di Pandan, Selangor. Dikala kita hidup selesa di rumah yang dilengkapi katil dan bantal, masih ada golongan yang tidur berbumbungkan langit dan berlantaikan tanah. Merekalah golongan gelandangan. Bagaimanapun, gelandangan di ibu negara bertuah kerana masih ada pertubuhan bukan kerajaan, NGO yang sudi menghulurkan makanan dan pakaian saban malam. Ikuti laporan wartawan Syamira Sufri yang mengikuti program Feed the Homeless of KKR edisi kedua di ibu negara malam tadi. Berhasrat menyantuni golongan gelandangan, Pusat Latihan dan Konsultasi Tazkiyatun Naf dengan kerjasama Sekretariat Sosiologi dan Antropologi UIAM dan Surau Nurul Iman Taman Puncak Jalil menganjurkan program Feed the Homeless. Sebanyak 200 pek makanan dan 15 beg plastik berisi pakaian diedar kepada golongan gelandangan sekitar ibu negara. Kami dibaikan kepada tiga kumpulan, iaitu kumpulan pertama akan memberi pakaian dan juga makanan kepada golongan gelandangan di sekitar Kota Raya dan Menara Maybank. Manakala saya berada di kumpulan kedua memberi makanan dan pakaian kepada golongan gelandangan di Masjid Negara, di Masjid Jamek, di sekitar Segi College dan juga di Kuala Lumpur Railway Station. Manakala kumpulan ketiga akan berjumpa gelandangan di sekitar Jalan Tunku Abdul Rahman dan juga Chow Kit. 65 peserta terlibat dalam program yang dijadikan program bulanan oleh Pusat Latihan dan Konsultasi Tazkiyatun Naf. Jelas pengasasnya Harun Muhammad Shah, selain menyantuni gelandangan, program seumpama ini juga dianjur bagi memberi kesedaran dan pendedahan kepada orang ramai mengenai jerih perih golongan kurang bernasib baik. Kita buat bantuan ni kadang-kadang kita tak tahulah keadaan dia orang ni macam mana. Kadang-kadang kesusahan dia orang ni kita tak boleh nak jangka kan. Kadang-kadang mungkin dia orang ni susah, tapi memang rezeki tu orang kata dia masing-masing kan, Tuhan tetapkan. Jadi kita gunalah secara baik kita gunakan sebaik mungkin untuk bantu mereka lah. Cuma kita orang ni bersangka baik je, selalu berfikiran positif. Kita juga ingin menyelami perasaan golongan gelandangan ini apabila ada pihak yang sudi memberi pakaian dan juga makanan kepada mereka, dan juga ingin tahu apakah kisah di sebalik menjadi gelandangan ini. Dan kita bersama dengan seorang wanita ini ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama apa? Arbaatun Adila Miti Mustafa. Boleh ceritakan mungkin perasaan apabila ada pihak yang sudi memberi makanan dan juga pakaian? Okay, saya jadi gelandangan dah 7 tahun. Suami saya tengah tunggu putusan kerja. Saya dengan suami saya tengah tunggu orang panggilan untuk kerja. Lepas tu saya buat sementara ni duduk jadi gelandangan ni, saya nak tunggu panggilan untuk sewa bilik. Saya Batuman bayar untuk bilik bulanan. Program macam ni bagus lah, sebab bagi kadang-kadang setengah orang, mungkin bagi masyarakat kat luar tu, dia tak apa-apa nak faham sebenarnya mata apa yang kita lalui. Jadi bila ada daripada NGO ataupun daripada sosial sendiri yang datang, jadi benda ni dapat diterangkan kepada masyarakat kat luar tu. Setiap malam, lebih satu NGO terlibat dalam menyantuni golongan gelandangan ini dengan menghulurkan makanan, pakaian dan keperluan asas demi memberi keselesaan kepada mereka.
Bagi mendidik masyarakat lebih menghargai makanan dan mempunyai kesedaran yang ia boleh disalurkan untuk tujuan kebajikan, Perbadanan Pengurusan Sisa Pembejal dan Pembersihan Awam SWCOP melancarkan program Love Food No Waste. Menerusi program itu, pihak terlibat memberi sumbangan lebihan makanan yang belum disentuh atau dimakan kepada sebuah NGO untuk diedar kepada golongan memerlukan. Kita memfokuskan kepada makanan yang belum disentuh. Yang mana di meja-meja buffet hotel tu mungkin berlaku lebihan makanan yang tidak dimakan oleh pengunjung-pengunjung hotel. Jadi melalui program Love Food No Waste ni, kita bekerjasama dengan pihak Kelana Resort dan juga kasih untuk di mana makanan-makanan tu akan dibungkus dan kita akan serahkan kepada golongan-golongan yang kurang berkemampuan. Terbaru, SWCOP Negeri Sembilan mendapat kerjasama Kelana Resort Seremban dan Pertubuhan Kebajikan Asnaf Setia Kasih Perkasih Negeri Sembilan. Melalui kerjasama itu, semua makanan di Kelana Resort yang tidak disentuh akan diedar perkasih kepada golongan yang kurang berkemampuan bagi mengelak pembaziran. Pek makanan yang disediakan diagih kepada golongan seperti anak yatim, warga emas, orang kurang upaya serta asnaf yang dikenal pasti oleh perkasih. Kementerian Kesihatan menyatakan kesediaan untuk membantu hospital swasta melaksana inisiatif Hospital Rakan Bayi. Jelas Menterinya Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad, langkah berkenaan bagi meningkatkan angka hospital swasta yang dilihat kurang melaksana inisiatif itu ketika ini. Ketika ini hanya 19 hospital atau 10.9% daripada 175 hospital swasta diiktiraf sebagai hospital rakan bayi. Justru, Kementerian bakal mengulurkan bantuan khusus dalam bentuk advokasi dan garis panduan dalam membantu hospital swasta melaksanakan inisiatif tersebut. Dan kami memberikan jaminan daripada pihak kami, KKM, untuk terus menyusuli program ini. Dan bagi pihak kami juga telah merakamkan beberapa isu yang penting untuk membantu pihak hospital swasta untuk melaksanakan program VFHI ini supaya kekangan-kekangan mereka itu dapat kita bantu sama untuk mereka atasi. Dato' Sri Dr. Zulkifli menyatakannya selepas mengadakan taklimat dan sesi dialog bersama hospital swasta mengenai pelaksanaan Hospital Rakan Bayi di Putrajaya. Inisiatif Hospital Rakan Bayi telah dimulakan sejak 1983 yang merupakan satu usaha kementerian untuk mempromosi, melindungi dan menyokong amalan penyusuan susu ibu dalam lingkungan sistem kesihatan di negara ini. Sehingga kini 155 hospital termasuk 19 hospital swasta telah mendapat pengiktirafan Hospital Rakan Bayi. Pengendali kursus ibadat haji perlu memberi kefahaman kepada masyarakat terhadap pendekatan berteraskan rahmatan lil alamin secara terperinci. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Seri Mujahid Yusof berkata, ini kerana haji merupakan ibadat agung yang disertai umat Islam seluruh dunia daripada pelbagai latar belakang. Bercakap merasmikan muzakarah haji peringkat kebangsaan ke-35, beliau berkata, pengendali kursus ibadat haji juga perlu sepakat dan berpegang teguh kepada resolusi yang dipersetujui dalam muzakarah haji ketika memberi penerangan berkaitan hukum kepada bakal haji. Muzakarah yang dihadiri lebih 300 pengendali kursus haji dan ilmuwan agama itu bertujuan berkongsi pendapat dan pengalaman dalam menetapkan keseragaman hukum haji dan mencari penyelesaian terbaik berkaitan ibadat haji, umrah dan ziarah. 7 kertas kerja dibentang dan dibincangkan bersama ahli jawatan kuasa penasihat ibadat haji sepanjang muzakarah berlangsung. Terusnya kita ingin tahu perkembangan dari Sabah negeri di bawah bayu. Terus saja ke Kota Kinabalu bersama Stanley Mason. Stanley, silakan. Baik, terima kasih Azizi di Angkasa Puri. Salam sejahtera. Sabah di bawah kepimpinan kerajaan baru memperuntukkan sejumlah RM9 juta daripada belanjawan negeri 2019 kepada sektor perkhidmatan awam negeri bagi mempertingkat kemahiran dan pengetahuan dalam kalangan pegawai perkhidmatan awam.
Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Panglima Haji Hashim Paijam berkata menerusi peruntukan berkenaan pelbagai program dirancang bagi memperkasa kecekapan dan kemahiran pegawai untuk melaksanakan sebahagian besar agenda kerajaan. Beliau menyepatkan belanjawan yang dibentangkan cukup padat dan memberi manfaat menyeluruh kepada rakyat mencakupi semua aspek keperluan termasuk dalam pembangunan ekonomi negeri. Ada satu bajet yang cukup komprehensif walaupun kita menghadapi kekangan kewangan seperti yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat, tapi kita meneruskan, kerajaan meneruskan agenda untuk membangunkan rakyat negeri Sabah, mensejahterakan kehidupan rakyat di negeri Sabah. Mengenai penyediaan peluang pekerjaan di Sabah, katanya kerajaan berusaha merangsang kegiatan ekonomi negeri untuk membuka peluang pekerjaan kepada anak tempatan. Bagaimanapun, pelaburan pihak swasta di Sabah juga penting khusus dalam penerokaan alam semula jadi seperti sumber kayu, minyak serta gas. Justru katanya kerajaan perlu mengembleng usaha untuk menyediakan keperluan para pelabur ke Sabah dengan mempertingkatkan penyediaan infrastruktur, kemudahan seperti air dan tenaga elektrik serta insentif kompaun tapak-tapak perindustrian pada harga berpatutan. Pada masa sama, pelajar turut digalak untuk mengambil bidang pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET selaras usaha kerajaan untuk meningkatkan kapasiti sumber manusia. Datuk Seri Hashim menyatakan demikian kepada RTM selepas merasmikan penutupan program Fun Walk 3 km Puspanita Cawan Sabah 2018. Acara ini disertai 250 orang terdiri daripada ahli dan penasihat Puspanita serta ketua-ketua Jabatan Sektor Awam Negeri di Kota Kinabalu. Baik, kanak-kanak kurang upaya akan dilibatkan dalam pelbagai program kemasyarakatan dalam usaha meningkatkan kesejahteraan golongan berkenaan. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Stephen Wong Tan Fat berkata kementerian juga akan mengadakan lebih banyak aktiviti inklusif di seluruh Sabah bagi meningkatkan kesedaran terhadap stigma dan diskriminasi yang dihadapi kanak-kanak kurang upaya. Menurutnya, ia merupakan salah satu misi kementerian untuk mengubah minda masyarakat agar lebih menerima, menyokong dan membolehkan kanak-kanak ini terus mendapat manfaat dan peluang dalam pelbagai perkhidmatan yang disediakan. Demikian ucapannya ketika merasmikan penutupan Karnival Orang Kurang Upaya sempena sambutan Hari OKU Peringkat Negeri Sabah 2018 di Kota Kinabalu. Teks ucapan dibacakan setiausaha politiknya, Pung Jinze. Dalam pada itu, beliau menyarankan semua pihak agar turut membantu dalam merancang dan menyediakan program jangka masa panjang bagi golongan terlibat. Berdasarkan rekod Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am Sabah setakat Oktober tahun ini, seramai 32,985 OKU berdaftar di seluruh negeri. Datuk Stephen turut meminta masyarakat agar mengambil peluang mendaftarkan mana-mana ahli keluarga yang kurang upaya bagi membolehkan pihak kerajaan mengenal pasti bilangan dan taburan OKU mengikut kategori dan ketidakupayaan untuk merancang pemulihan, latihan, pendidikan dan kemudahan yang sesuai kepada mereka. Kawasan Pantai Kenangan Bungawan yang berhampiran dengan muara dan merupakan lokasi terbaik untuk melihat kelip-kelip dan monyet Belanda bakal dibangunkan sebagai salah satu lokasi pelancongan baru di daerah itu. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bungawan Dr. Daud Haji Yusuf yakin usaha membangunkan kawasan berkenaan terutama dalam aspek kemudahan infrastruktur akan turut menyumbang kepada pembangunan ekonomi penduduk setempat. Setakat ini, lebih 3,000 pelancong dari dalam dan luar negara, terutama dari negara China, direkodkan berkunjung ke kawasan berkenaan dalam tempoh sebulan. Kehadiran pelancong ini akan memantapkan lagi ekonomi dan kepada penduduk-penduduk di sekitar inilah, terutama sekali kepada pengusaha-pengusaha homestay yang ada di sekitar kawasan Bungawan ini. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita RTM selepas menyertai aktiviti gotong royong perdana bersama masyarakat Bungawan di Muara Pantai Kenangan Bungawan. Program Julung Kali dianjurkan badan bukan kerajaan NGO Wanita Bungawan ini antara lain bertujuan memupuk semangat cintakan kebersihan alam sekitar sebagai khazanah warisan generasi muda. Ia juga antara lain bertujuan mempromosi kawasan berpotensi sebagai lokasi pelancongan baharu kepada masyarakat luar. Seramai 21,000 pengikrar derma organ direkodkan di Sabah setakat tahun lepas, iaitu 4.9% daripada jumlah 426,000 pengikrar derma organ di seluruh negara. Manakala sejak tahun 2000 sehingga kini, Sabah mencatat 19 penderma organ daripada 670 penderma.
Sementara itu, pada tahun ini Sabah mencatat 4 penderma organ yang melibatkan 3 pendermaan kornea dan seorang lagi menderma pelbagai organ. Menurut Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Christina Rundi, perkembangan tersebut jelas menggambarkan kesedaran orang ramai di Sabah mengenai keperluan menderma organ. Dan sebab itulah tema yang kita pilih pada tahun ini begitu bersesuaian sekali bersama menjadi adiwira, mencetus kehidupan baru. Kerana melalui pendermaan organ ini sebetulnya kita memberi pengharapan ataupun kehidupan baru kepada orang lain. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan penutupan Karnival Minggu Kesedaran Pendermaan Organ Peringkat Negeri Sabah di Hospital Keningau. Bagi keluarga penderma, mereka berpendapat langkah berkenaan merupakan usaha murni bagi membantu orang lain meneruskan kehidupan mereka. Memang dari dahulu dia sudah berniat untuk menderma organ dia, dan kami sedari ini hasrat dia, memang ikhlas, maka kami sebagai ibu bapa pun menunaikan hajat dia untuk kesinambungan kepada kehidupan individu lain. Bukan organ satu badan yang kita perlu berikan, tapi ada organ-organ tertentu yang boleh kita dermakan. Seperti buah pinggang, paru-paru, kulit, hati, tulang, dan yang paling besar sekali jantung lah, yang memang banyak orang-orang yang memerlukan. Setakat Oktober tahun ini, lebih 20,000 pesakit disenaraikan menunggu organ, iaitu buah pinggang 20,956, hati 5, jantung 6 dan paru-paru 3. The Bros Production dan Sekolah Menengah Saint Martin Tambunan masing-masing dinobatkan juara bagi kategori terbuka filem pendek dan kategori filem pendek sekolah menengah dalam pertandingan Sabah Screen Fest SSF 2018 di Kota Kinabalu. Sebanyak 232 karya filem pendek dan animasi menyertai SSF 2018 kali kelima anjuran Kementerian Pelajaran dan Inovasi yang mempertandingkan 7 kategori, iaitu kategori animasi sekolah rendah dan menengah, filem pendek sekolah rendah dan menengah serta kategori terbuka iklan dokumentari dan filem pendek. Sejumlah RM23,850 jumlah keseluruhan hadiah wang tunai beserta piala dan sijil dibawa pulang oleh kesemua pemenang dalam SSF kali ini. Ketika ditemui RTM selepas merasmikan anugerah SSF berkenaan, Menteri Pelajaran dan Inovasi Datuk Dr. Yusuf Yaakob menzahirkan kegembiraan dengan penyertaan karya yang meningkat tahun ini berbanding 117 karya pada tahun lepas. Saya melihat bahawa penyertaan cukup baik dan ia ada perkembangan berbanding dengan tahun lalu. Dan kali ini Sabah memang kita adakan kali yang kelima, dan kita gembira juga ada penyertaan daripada luar Sabah, iaitu daripada Terengganu, daripada Selangor, daripada Labuan. Jadi saya melihat ia ada satu perkembangan positif. SSF 2018 bertujuan memberi pendedahan mengenai industri kreatif di negeri ini melalui penganjuran seminar dan bengkel serta memberi peluang kepada orang awam atau pelajar sekolah memaparkan hasil karya mereka. Lebih 243,000 pelajar termasuk prasekolah, sekolah rendah dan sekolah menengah terlibat dalam pelaksanaan program bimbingan seni budaya PBSB di seluruh negara sejak 2006 hingga 2018. Pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Sabah Muhammad Rezuli bin Mat Jusu berkata dalam tempoh sama, seramai 2,376 jurulatih terlibat dalam program berkenaan yang membabitkan 9,626 sekolah di seluruh negara. Menurutnya, PBSB diwujudkan bagi merangsang perkembangan kanak-kanak yang seimbang dari sudut fizikal dan juga kerohanian. Jelas beliau, mereka yang lulus dengan cemerlang dan mendapat pencapaian tertinggi dalam penilaian PBSB akan menerima sijil penghargaan termasuk Jurulatih Seni Budaya Negara, JSBN, Pengetua, Guru Besar dan Guru Penyelaras serta sijil Anugerah Cemerlang, PBSB. Rezuli berucap merasmikan Majlis Convocation dan Anugerah Cemerlang, Program Bimbingan Seni Budaya di Auditorium Kompleks JKKN Kota Kinabalu. Beliau berharap Kementerian Pendidikan akan terus memperluas program berkenaan bagi melahirkan generasi berketerampilan seterusnya berupaya menjadi pelapis kepimpinan negara. Dalam majlis ini, Sekolah Kebangsaan Indra Sabah Tawau menerima anugerah sekolah terbaik keseluruhan dalam bidang teater. Alhamdulillah, saya bersyukur kepada Allah lah atas kejayaan pada kali ini.
dan kita berharap klub seni budaya ini kita jadikan sebagai satu landasan lah untuk murid-murid terus berjaya di dalam bidang teater. Pelaksanaan PBSB melibatkan pelbagai bidang seni seperti teater, muzik, tari, silat, gasing dan berbahasa. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Azizi di Angkasa Puri. Silakan Azizi. Terima kasih Stanley di Kota Kinabalu. Baiklah, untuk perkembangan dari Sarawak pula, kita bersama Damia Cassandra Manja di Kuching. Silakan. Baik, terima kasih Azizi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seramai 91 lelaki warga asing ditahan dalam ops libas di sebuah ladang kelapa sawit pada awal pagi Jumaat lalu di Suai Niah dekat Miri. Pegawai pemerintah pasukan gerakan UMNO PGA Batalion ke-12 Miri, Superintendent Tan Hiap Seng berkata, serbuan pukul 1.30 pagi itu dilakukan oleh sepasukan anggotanya dengan kerjasama Jabatan Imigresen Miri. Majikan-majikan daripada sektor peladangan dan sektor pembinaan, saya nak nasihatkan dan memberi amaran kepada mereka tu supaya jangan mengaji pendatang asing tanpa izin. Sebab kalau kita mengaji diorang ni, implikasi banyak. Katanya, kesemua warga asing yang ditahan itu berasal dari Indonesia dan berumur antara 20 hingga 60 tahun kerana disyaki melakukan kesalahan di bawah Akta Imigresen 1959-1963. Daripada jumlah tersebut, 85 orang ditahan mengikut Seksyen 6-1-C kerana tiada permit sah, manakala 6 lagi ditahan mengikut Seksyen 15-1-C Akta sama kerana tinggal lebih masa. Menurut Superintendent Tan, kesemua warga asing yang ditahan itu diserahkan kepada pihak Immigration untuk tindakan lanjut. Beliau bercakap dalam sidang media di bilik mesyuarat PGA Miri di Miri. Sementara itu, katanya setakat Jumaat lalu tahun ini, sebanyak 17 operasi berseparu telah dijalankan dan seramai 367 pendatang asing tanpa izin parti ditahan di kawasan utara Sarawak. Sebanyak 21 buah rumah di bawah projek Rumah Ihsan Wan Junaidi PRIWG berjaya disiapkan sepanjang tahun ini. Ahli Parlimen Santubong, Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, projek bersasar itu bagi memberi bantuan dan keselesaan kepada penduduk di kawasannya yang hidup dalam keadaan daif. Nah, sekarang dah jadi 70,000, insyaAllah. Masa-masa yang akan datang kalau nilai billing material tu tinggi, mungkin dinaik lagi harga. Dan pelaksana secara bukan kontrak, tetapi mengambil orang kampung. Katanya program serupa akan diteruskan tahun depan melalui bantuan kerajaan negeri. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas majlis penyerahan rumah PRIWJ kepada pemilik rumah Yusuf Abdullah di Kampung Temenggung, Kuching. Yusuf sebelum ini tinggal dalam rumah yang daif sejak 5 tahun lepas. Aduh, susah. Susah hidup. Lagi aku sadar kaki lagi. Yalah, kadang-kadang aku, bini aku, gaji bini bisa cukup makan. Yalah, harap dorong bantuan saja macam itu. Walau bagaimanapun, nasib Yusuf berubah sejak mendapat bantuan daripada program ini sebelum Aidilfitri lepas. Pembangunan awal kanak-kanak amat penting dalam melahirkan modal insan yang berkualiti. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, menyedari kepentingan itu, kerajaan negeri telah mengumumkan pemberian insentif RM1,000 kepada setiap kelahiran anak Sarawak tahun depan. Katanya, inisiatif tersebut adalah sebagai persediaan untuk anak-anak melanjutkan pelajaran di institusi pengajian tinggi atau modal untuk memulakan kerjaya. Datuk Seri Fatimah menyatakannya pada Majlis Convocation Tarikat Seri Keria di Kuching. Dalam pada itu, katanya, pendidikan awal kanak-kanak merupakan persediaan untuk pendidikan formal di sekolah. Oleh yang demikian, pada peringkat itu, pembelajaran yang menyeronokkan amat penting bagi membantu merangsang perkembangan fizikal, minda dan emosi anak-anak. Katanya,
penilaian kanak-kanak di tarikat bukan dilaksanakan untuk menentukan kedudukan anak-anak berkenaan, sebaliknya berfungsi untuk memantau perkembangan fizikal, kognitif, sosio-emosi dan pembentukan karakter bersandarkan nilai-nilai murni yang ingin diterapkan. Bangunan sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC Chunghua Sungai Lumut Berkenu yang telah berusia lebih 60 tahun dan uzur bakal berubah wajah apabila bangunan baharu sekolah itu siap sepenuhnya kelak. Menteri Muda, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Rusli Yunus memuji usaha pihak lembaga sekolah itu dalam memastikan projek tersebut dijalankan dengan kerjasama pelbagai pihak. Bercakap pada Majlis Pecah Tanah SJKC Chunghua Sungai Lumut di Berkenu, katanya sekolah aliran Cina itu sangat istimewa kerana lebih 80% daripada pelajarnya terdiri daripada pelajar bumi putra. Rosi turut melahirkan penghargaan kepada kerajaan terdahulu yang telah menyumbang peruntukan RM900,000 bagi tujuan pembinaan bangunan sekolah tersebut. Kapitan Kwan Chui To berkata pembinaan bangunan berkenan menelan kos RM1.9 juta yang merangkumi 13 buah kelas dan sebuah dewan serbaguna. Jelasnya, pihak sekolah masih memerlukan sebanyak RM900,000 lagi untuk menyiapkan projek itu, manakala RM30,000 lagi daripada Ahli Parlimen Sibuti, Lukan Isman Awang Sauni, bagi menampung pembinaan sekolah tersebut. Sektor pendidikan menjadi fokus utama Kerajaan Persekutuan dan Negeri. Ahli Parlimen Mas Kading, Mordi Bimol berkata, dalam pembentangan belanjawan persekutuan dan juga negeri baru-baru ini, kerajaan mengambil berat akan isu penambahbaikan sektor pendidikan. Katanya selain kebajikan guru, kerajaan memberi perhatian serius terhadap infrastruktur sekolah, terutama sekolah daif di negeri ini melalui peruntukan besar. Mordi berkata demikian ketika berucap merasmikan sambutan Hari Keluarga Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Kebangsaan Grogok di Kampung Sibuluh Bau. Dalam pada itu, beliau menyeru ibu bapa dan guru supaya menyuarakan keperluan di kawasan itu agar dapat diberi perhatian oleh kerajaan terutama dalam meningkatkan pengajaran dan pembelajaran murid-murid. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan geran kerajaan sebanyak RM5,000 kepada SK Grogok. Modi turut meluangkan masa meninjau kawasan persekitaran dan bangunan sekolah tersebut. Jawatankuasa Tetap Perayaan Islam Daerah Limbang akan memastikan setiap program yang dilaksanakan memberi impak kepada umat Islam di daerah tersebut. Menteri Muda Pertanian Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, pada masa ini penganjuran program dibuat setiap bulan memandangkan sambutan terhadap program sedemikian amat menggalakkan. Dr. Abdul Rahman yang juga penasihat jawatankuasa berkenaan berkata, perlu ada kreativiti dalam melaksanakan setiap program keagamaan bagi menarik minat masyarakat, terutama golongan muda. Bercakap ketika meresmikan Majlis Tilawah Al-Quran peringkat daerah Limbang di Masjid Baitul Iman Limbang, Dr. Abdul Rahman menjelaskan penambahbaikan akan dilakukan termasuk memastikan skala penganjuran aktiviti lebih besar dan responsif. Pada majlis itu, beliau menyampaikan hadiah kepada para pemenang. Bagi kategori Kari, Johan dimenangi oleh Mosidid Rahman, manakala Johan Kariah disandang oleh Damit Samad. Majlis tilawah yang berlangsung selama 2 hari itu menampilkan 10 peserta, terdiri 5 Kari dan 5 Kariah. Isteri Yang di-Pertuan Negeri, Tuan Puan Dato' Patinggi Ragat Kurdi Taib menghadiri majlis makan malam gala Anjuran Persatuan Wanita Kastam Perwakas Cawangan Sarawak di Kuching. Turut hadir penaung Perwakas Cawangan Sarawak yang juga pengarah Kastam Negeri, Dato' Sharifah Halimah Tuanku Taha. Dalam ucapan ringkasnya, Dato' Sharifah Halimah memberitahu majlis itu sebagai penghargaan dan meraihkan golongan wanita khususnya Jabatan Kastam Sarawak dalam bersama-sama menyumbang kepada pembangunan negara. Dalam majlis itu, beliau menyampaikan sumbangan daripada Perwakas Negeri sebanyak RM5,000 kepada Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Dato' Sri Fatimah Abdullah untuk membantu golongan wanita di negeri ini. Majlis turut diserikan dengan peragaan fesyen selain dihiburkan dengan persembahan artis tempatan.
bijak memanfaatkan keunikan selain menawarkan keindahan ciptaan semula jadi antara faktor yang menjadikan daerah Limbang sebagai destinasi utama pilihan pelancongan. Antara kejadian luar biasa yang tidak terdapat di tempat lain iaitu kewujudan lumpur berbuak yang terdapat di Kampung Meritam Limbang dikatakan sifatnya menyerupai lumpur di kaki gunung berapi walaupun dikatakan tidak wujud gunung berapi di sekitarnya. Menteri Muda Pertanian Dr. Abdul Rahman Ismail berkata antara yang diberi fokus bagi mempergiat industri pelancongan di kawasan lumpur berbuak adalah dengan menyediakan fasiliti asas seperti bekalan elektrik dan beberapa kemudahan lain. Setakat ini kita telah pun membelanjakan lebih daripada 4 juta untuk membina infrastruktur asasnya. Yang penting kemudahan air, tempat mandi, kemudahan tempat bersalin dan sebagainya. Katanya, bagi memantapkan usaha menarik lebih ramai pengunjung, beliau mencadangkan pihak Majlis Daerah Limbang untuk melantik syarikat swasta bagi mengendalikan dan menyelenggara kawasan tersebut supaya lebih tersusun. Dr. Abdul Rahman ditemui pemerintah selepas merasmikan Pesta Lumpur Berbuak di Kampung Meritam, Limbang. Pesta Lumpur Berbuak yang berlangsung bermula Sabtu hingga hari ini menyediakan lebih 10 aktiviti antaranya tarik tali 3 penjuru, bantal paluk, memanjat tiang licin, Mr. Lumpur Berbuak dan Flying Fox. Radio Television Malaysia RTM Miri dengan kerjasama Klub Sosial Miri FM dan Naim Group of Companies akan menganjurkan kemuncak bintang radio YFM Miri pada hari Sabtu depan 17 November 2018 bermula pukul 5 petang di ruang legar Permai Mall Miri. Penerbit bersama Desmond Surai memberitahu program reality yang julung kali dianjurkan itu merupakan usaha perkhidmatan Iban Miri FM menjukil bakat baru dalam bidang nyanyian untuk diketengahkan dalam mewarnai industri nyanyian di Sarawak. Program Bintang Radio YFM Miri sebenarnya yang merupakan terbitan bagi perkhidmatan Iban RTM Miri merupakan sinambungan program Bintang Radio Miri FM. Namun ianya satu percubaan berani kami selaku penerbit bersama untuk membawakan konsep program reality ke reality radio. Beliau ditemui pemberita di studio RTM Miri. Manakala pengelola unit perkhidmatan Iban YFM Miri selaku penerbit bersama Bana Jimbat memberitahu program ini lahir dari sebuah rancangan reality radio station tersebut. Kita dah menerima respon yang agak positif dari serikat rakaman di Bandaraya Miri ini sendiri. Malah mereka mungkin akan melamar mereka sebagai artis rakaman serikat rakaman tersebut. Seramai 6 orang finalis akan berentap di pertandingan akhir Bintang Radio YFM Miri nanti. Masyarakat di sekitar Bandaraya Miri dijemput memeriahkan program itu dan masuk adalah percuma. Kerajaan negeri telah meluluskan pembinaan sebuah stadium mini di daerah Sebau, Bintulu. Perkara itu diumumkan oleh Menteri Utiliti Negeri, Dato' Sri Dr. Steven Rundi Utom di Perasmian Kejohanan Olahraga Tahunan Majlis Sukan Sekolah Rendah MSSR kali ke-15 daerah Sebau di Stadium Bintulu. Ia akan dimulakan 2019 siap 2020. Sekarang peringkat design. Jadi kita telah melihat hampir seperti inilah. Saya merasakan ini perlu kerana sekolah kita ada 13 buah sekolah dan juga orang ramai publik perlukan kemudahan seperti ini untuk mereka exercise dan sebagainya lah. Menurut beliau, pembinaan stadium mini itu merupakan sebahagian daripada pelan pembangunan infrastruktur di Sebau yang melibatkan kemudahan bagi sekolah-sekolah di daerah tersebut. Kejohanan Olahraga MSSR kali ke-15 daerah Sebau yang diadakan selama 2 hari itu disertai 13 buah sekolah rendah yang dihoskan oleh Sekolah Kebangsaan SK Labang dan SK Kuala Kebulu melibatkan 237 atlet dan 103 pegawai. Menyentuh mengenai kejohanan tersebut, Dato' Sri Steven Rundi mengharapkan lebih ramai bakat baru dilahirkan dalam sukan olahraga dari daerah Sebau. Dalam kejohanan itu, SK Sebau muncul Johan, manakala SK Bukit Balai di tempat kedua dan SK Labang menduduki tempat ketiga. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Azizi di Angkasa Puri. Silakan.
Terima kasih, Damian. Cuti kira-kira 10,000 anggota bomba seluruh negara dibekukan bermula awal bulan ini sehingga Disember depan sebagai persediaan menghadapi banjir. Jelas ketua pengarahnya, Datuk Muhammad Hamdan Wahid, mereka yang dibekukan ialah para pegawai yang terlibat dengan operasi di 48 zon seluruh negara. Kawasan-kawasan yang berisiko dilanda banjir juga telah dikenal pasti berdasarkan maklumat Jabatan Meteorologi. Selain itu, pihak bomba turut memberi tumpuan kepada persediaan dari segi peralatan logistik dan tindakan yang sepatutnya dilakukan, termasuk rondaan di kawasan tertentu, terutama di kawasan pantai timur, beberapa kawasan di utara serta selatan tanah air. Bagi Sabah dan Sarawak, beliau berkata, JBPM telah mengenal pasti beberapa kawasan yang berisiko, khususnya pantai-pantai di bahagian barat, tengah dan utara. Kita telah pun menyediakan peralatan marin dan juga peralatan-peralatan pengangkutan yang ada berhubung kait dengan bencana banjir. Kita akan sentiasa mengikuti arahan dari masa ke semasa oleh pihak NADMA, terutama sekalinya dari pejabat timbalan Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri yang menyelaraskan tentang pengurusan banjir di seluruh negara. Dan kita juga akan bekerjasama dengan pihak polis dan agensi-agensi yang lain. Datuk Muhammad Hamdan menjelaskannya selepas menerima darjah pangkuan Seri Melaka di PSM pada istiadat penganugerahan darjah kebesaran dan pingat negeri Melaka di Seri Negeri Air Keruh. Industri utama Malaysia seperti minyak dan gas serta minyak sawit antara sumber yang mempunyai potensi diekspor ke pasaran China. Ini kerana kerajaan China kini mementingkan negara-negara pengeluar sumber tenaga seperti Malaysia dan Indonesia untuk membangunkan negara itu. Penasihat Rantau Asia Pasifik Satu Jalur Satu Jalan Global, Profesor Datuk Dr. Chin Yu Sin berkata, China merupakan negara terbesar di dunia yang menggunakan sumber minyak dan gas. China akan menggunakan tanah ini untuk merapor kepada industri-industri strategis seperti Malaysia. Mereka mungkin akan melapor ke industri-industri seperti oil and gas, palm oil, timber, rubber. Ini semua industri strategik kepada Malaysia. Sebab China sekarang dia sangat mementingkan sektor itu tenaga. Beliau ditemui selepas menjadi panel sesi plenari Forum Ekonomi China Dunia di Seri Kembangan. 140 industri termasuk perusahaan kecil dan sederhana PKS di Malaysia bakal menerima manfaat daripada inisiatif Jalur dan Jalan BRI menerusi pembangunan infrastruktur. Bagaimanapun, PKS perlu mempergiat kemahiran dalam ekonomi digital bagi melonjakkan pemasaran produk dan perkhidmatan mereka ke peringkat global. Dalam usaha memastikan kesejahteraan golongan veteran tentera sentiasa terpelihara, RM98 juta ringgit diperuntukkan kepada golongan itu di bawah belanjawan 2019 melibatkan penambahan peruntukan RM20 juta ringgit. Jelas Menteri Pertahanan Muhammad Sabu, menerusi tambahan peruntukan itu tahun depan, ia mampu meningkatkan kebajikan dan kesejahteraan veteran ATM dengan lebih baik. Ia juga bukti komitmen Kementerian Pertahanan dalam memastikan golongan tersebut terus dibantu dengan sewajarnya. Bajet tahun ini merangka pertumbuhan ekonomi. Itu yang lebih penting. Ya, meningkat 20 juta kepada veteran ATM. Kemudian bahagian-bahagian lain, penyelenggaraan dan sebagainya dikurangkan sedikit, tapi kita boleh mohon dari masa ke semasa. Beliau menyempurnakan penganugerahan pingat jasa Malaysia kepada 185 veteran ATM Terengganu di Kuala Terengganu. Pingat diberi kepada warga ATM yang berkhidmat antara tahun 1969 hingga 1989 dalam operasi menentang komunis. Bermula tahun depan, program peningkatan bahasa Inggeris di sekolah Terenglish bakal ditambah baik. Keputusan Kerajaan Negeri Terengganu itu turut disusuli dengan pelaksanaan yang diperluas ke sekolah luar bandar dengan menempatkan lebih ramai tenaga pengajar di bawah program Terengganu Hired English Language Personnel, THELP.
Bercakap selepas menghadiri majlis penutup Mega Trenggalek Camp di Kuala Terengganu, Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' A. Rahman Yahya memaklumkan program berjaya dilaksana di 50 sekolah rendah dan menengah. Bajulong kalinya juga program serupa telah diperluas ke 10 sekolah rendah tahun ini. Kalau dulu program ini hanya untuk sekolah menengah saja, tapi mulai tahun ini kita ada 10 buah sekolah rendah yang mengikuti program ini untuk kita develop mereka-mereka ini daripada sekolah rendah sampai ke sekolah menengah. Bertemakan Igniting the Spirit of Success, program mengumpulkan 240 pelajar tingkatan 4 dan 3 dari 40 sekolah Trenggalek di seluruh Terengganu. Sementara itu, Pengurus Besar Petronas Wilayah Timur, Wan Muhammad Hasnan Abdullah berkata, Petronas turut menyalurkan peruntukan RM35 juta ringgit dalam tempoh 5 tahun untuk melaksanakan program Sekolah Amanah. Kejohanan rugby antarabangsa Cobra 10-11 2018. Tuan rumah Cobra sekadar beraksi dalam saingan bowl esok selepas sekadar menang sekali, seri sekali dan kalah sekali dalam aksi kumpulan D. Meski mencatat kemenangan dalam perlawanan pertama bertemu KL Saracens, namun momentum ini gagal diteruskan apabila hanya seri dalam perlawanan kedua bertemu Global Barbarian dari New Zealand, manakala aksi terakhir mereka tewas kepada SA Tigers dari Afrika Selatan. Cobra mudah untuk mencatat kemenangan pertama dengan 19-5 bertemu KL Saracens, tetapi terikat tanpa try pada perlawanan kedua bertemu Global Barbarians, manakala aksi ketiga tewas ke atas SA Tigers dengan 5-22. Cobra meletakkan sasaran untuk sekurang-kurangnya mara ke final kategori bowl yang akan berlangsung di sebelah petang Ahad. Sebelum itu, Cobra perlu melepasi saingan suku akhir di sebelah pagi, manakala penentuan separuh akhir cup dan plate akan berlangsung selepas itu. Kemelut kecelaruan kumpulan berhaluan kiri dalam Persatuan Bola Sepak Selangor FAS hampir dinohtahkan apabila Presiden FAS Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah murka dengan kumpulan terbabit yang tidak menghormati keputusan baginda. Dengan tegas, baginda tidak mengiktiraf apa sahaja keputusan mesyuarat agung luar biasa EGM dua hari lalu yang tidak mengikut proses dan prosedur statut FAS. Dalam satu sidang media khas yang diadakan di Istana Mestika Shah Alam, Tengku Amir yang juga Raja Muda Selangor bertitah, tindakan kumpulan itu jelas biadab walaupun telah dijemput ke istana untuk mengadakan perbincangan. Saya dah dua kali dah panggil untuk mengadap saya kat sini. And dua kali diorang kurang ajar tak nak datang. Apa kenapa nak panggil lagi? I have no reasons to call them. I bagi dah banyak chance. Right from the beginning, from October, I cakap datang istana, let's talk, let's see what is the problem. And then I tunggu, I hantar surat semua, I tunggu kat sini, tak datang. I buat lagi sekali, sebab dia cakap ada sibuk, ada family issue. Okay, fine, kita buat meeting lagi sekali, pun juga tak datang. I have berapa kali nak panggil. Baginda juga tidak berharap untuk mengadakan pertemuan selepas ini dengan kumpulan itu kerana kecewa dengan tindakan mereka. Meskipun isu tersebut telah membazir masa persatuan, ia tidak mematahkan semangat, malah memberi kekuatan untuk baginda meneruskan pembangunan bola sepak negeri. Kita punya fokus untuk from now on is just first team, trading sponsorship. Juga pun sponsorship pun takut tengok, oh, ada problem dalam FAS. So kita hilang confidence dengan semua sekarang. And itu hari ini nak tanya balik, that we have the confidence, we have the control and we are fixing FAS. Sementara itu, Setiausaha Agung FAS Dr. Johan Kamal Hamidon berkata EGM yang diadakan tidak sah kerana tidak mencukupi majoriti serta tidak mematuhi prosedur FAS. Selain permohonan yang dibuat tidak menepati prosedur dan sokongan majoriti yang diperlukan, EGM tersebut juga tidak mencukupi bilangan kehadiran ahli untuk mengundi. Meskipun mendakwa mempunyai 52 ahli yang hadir, tetapi ia sebenarnya tidak mencukupi kerana jumlah terkini ialah 121 ahli gabungan, bukannya 95.
Mesyuarat EXCO pada 25 Oktober katanya telah menerima kemasukan 26 ahli gabungan baru mengikut Artikel 12. Kemasukan ahli-ahli baru hendaklah memperoleh hak dan tugas keahliannya sebaik saja ia diterima menjadi ahli. Wakilnya layak untuk mengundi dan dipilih dan berkuat kuasa serta-merta. So tu kena ingat, maknanya kemasukan 26 ini memberi mereka hak untuk terlibat dalam apa-apa aktiviti FAS. Ahli baru itu datang dari kelab yang aktif dalam aktiviti FAS, termasuk mereka dari Liga yang ditubuhkan Tengku Amir sendiri. Malahan semua 121 ahli gabungan telah dimaklumkan keputusan itu, termasuk kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan Pesuruh Jaya Sukan. Kejohanan lari berganti-ganti SSN peringkat kebangsaan 2018. SSN Selangor mengungguli kejohanan yang julung kali diadakan ini, muncul juara keseluruhan merangkul 3 emas dan 1 perak. Sementara SSN Kelantan tempat kedua dan ketiga milik SSN Negeri Sembilan. Hari terakhir kejohanan yang bermula sejak pagi dan berakhir pada sebelah petang menyaksikan persaingan atlet-atlet muda lelaki dan wanita berumur dari 14 dan 16 tahun. Saingan hanya menumpukan beberapa acara pilihan termasuk 4x100, 4x200, 4x400, 4x800 dan medley. Bagi Ketua Jurulatih Olahraga Kebangsaan Zainal Abbas, saingan ini menjadi pentas permulaan kepada pelari-pelari muda sebelum melangkah ke peringkat atau saingan yang lebih sukar. Ini merupakan satu yang cukup menarik yang tidak pernah dilakukan di Malaysia. Tapi kalau kita ingat, sewaktu Sukan Asia di Jakarta baru-baru ini, dalam sukan olahraga dipertandingkan mixed relay ini, di mana dua pelari lelaki, dua pelari perempuan bergandingan dalam satu pasukan bagi acara 4x100 dan 4x4. Dan ini yang cuba kita perkenalkan di Malaysia. Dan kita harap pada tahun hadapan acara ini ataupun kejohanan ini dapat kita teruskan untuk memberi peluang kepada para pelajar khasnya dalam bidang pembangunan ini di bawah umur 16 tahun untuk mengasah bakat mereka dan untuk menguji strategi mereka berlari sebagai satu pasukan. SSN Selangor unggul merangkul pingat emas dalam tiga acara, iaitu 4x100 bawah 16, 4x200 14 dan 16 tahun serta satu pingat perak acara 4x100 bawah 14 tahun, melayakkan skuad ini muncul juara keseluruhan. SSN Kelantan naib juara dengan dua pingat emas dan tiga pingat perak. Sementara SSN Negeri Sembilan ketiga keseluruhan dengan dua pingat emas. Laporan itu menutup Nasional 7 pagi ini. Selamat pagi Malaysia menyusul selepas ini. Assalamualaikum, selamat berhujung minggu.